Demikian macam. Hisap pahit ni. Nah, tak ada lah. Kita hisap pahit ni. Cepat dia. Faster, come inside. Allah selamatkan kamu. Berdoa tiga. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan cita. Allah selamatkan kamu. Okey, pakcik, ada apa-apa kata-kata tak? Ini kita raikan ni ramai-ramai macam rasa apa? Ada rasa apa-apa kan? Cuba cakap. Ucaplah sikit. Cakaplah. Alhamdulillah. Macam mana cakap? Pakcik kena motor hari ni. Apa-apa lah pakcik nak cakap? Nak cakap apa tak? Perasaan pakcik. Nak cakap terima kasih kan? Terima kasih atas sumbangan. Yes. Anak-anak. Anak-anak. Ayuh, pakcik sedih. Pakcik kata first time celebrate. Ya ke? Ya. First time pakcik ya. Okay pakcik. Pakcik pun semoga jumpa rezeki dan bagi kesihatan yang berpanjang-panjangan. Daripada kami semua. Okay. Apa lagi? Apa lagi? Tepung lah. Tepung. Oh, telur. Ini kena tahu pinggan ni seorang apa ni? Ni. Suap pakcik. Suap pakcik.